What's up, guys? This is Taiping. So I just discovered that Taiping ada this hidden gem. It's called Museum Antique, Jalan Jelutong, and it looks so antique-ish. Apparently, it looks like a restaurant. Gusi salon water. So hopefully, I get to see more antiques in the house. Oh, Cikgu Basri dah sampai. Okay, I'm gonna put down the camera kejap. Kedai ni dulu siapa buat? Saya letak gambar artis tau. Meja ni tak pakai nombor. Kau pakai nombor kan? Meja 1, meja 2, meja 3. Saya pakai ni, pakai gambar artis. Meja Nordin Ahmad, meja Piramli. Oh, okay. Ni meja Jamal Abdillah. Oh, meja. Meja Piramli. Meja Piramli depan tu. Ni. Oh, okey. Meja Piramli. Oh, nice. So dulu memang kafe lah yang buka. Oi, wow. Western food. Western food and roti bakar semua. Roti bakar, lempeng kelapa. Oh, okay. Dipanggil tempek nyok. Tempek nyok. Ha. Tempek kelapa kan? Okay. Tempek kelapa. Lempeng kelapa. Lempeng kelapa. Memang dari kecil minat mengumpul ke apa? Ya. Ah. Business lah. Hmm? Saya buat keyboard ni. Oh. Main kat luar. One man show. Oh, okay. Kok. Macam mana Abang Basri boleh bagi tahu semua orang yang macam tempat ni boleh datang? Saya masuk Facebook, barang-barang baru saya dapat kan. Oh, okey. Memang tak dijual lah. Memang takkan jual lah. Takkan jual. Barang-barang, let's say kalau nak ambil barang baru kan, kena rajin pergi pasar-pasar. Satu ketika dulu memang saya rajin pergi ke ni. Dan satu hari tu saya target 3 barang mesti saya dapat. 3 barang lah? Apa harga pun tak apa, saya bayar. Selalu pergi mana? Ipoh, Penang. Oh, Ipoh, Penang, Pasar Karat semua. Hari-hari ni tak apa-apa dah. Hari ni Dato' Jamal Abdillah. Oh, dia ada visit lah? 6 bulan 12. Oh, 2 tahun lepas. Jamal Abdillah artis. Gambar-gambar yang dia tak ada dalam simpanan pun. Oh, okey. Saya buat cerita sikitlah bintang legenda kan. Sebelum dia pergi, sebelum dia masuk bintang ATM. Ni bila dia menang, dia dapat Datuk. Ni siapa ni? Amitabh Bachchan. Oh, ni Amitabh Bachchan. Oh, okey. Son? Tom Jones. Tom Jones. Oh, okey. Oh, Bruce Lee. Yeah. Sebelah tu Jamal Abdillah. Okay, awak kat situ lah. Jadi saya ni, Jamal Abdillah ni setaraf dengan international artist. Okay. Masih guru besar lah? Masih. Oh. Dua tahun setengah lagi pencet. Memang dari dulu mengajar? Ya, dulu. Oh. Dia dah 82 jadi cikgu. Jadi pernah tengok tak ni? Uish, apa ni? Ni cartridge. Cartridge bukan kaset? Sebelum CD. Uish, yo. Kaset ni. Oh, ni kaset kan? Ni partner dia. Oh, cartridge je? Ya? Ni ada. Jarang. Rare lah. Rare? Kalau boleh dah dapat satu ni, hai. Lagu-lagu apa akan terjadi, cemek molek apa semua. Di sekolah, di pejabat ataupun di jabatan, saya menyanyi Linstein. Oh, okey. Cikgu-cikgu sekolah tahu tak? Tahu. So, hari guru. Hari guru perform lah? Memang perform. Oi, dia susah dapat guru besar perform. Nasyahe piyareka nasyahe, ye mere baate yaar maano, nashe me yaar doob jao, raho na hosh mein diwaano. Biarlah juga bulan-bulan yang gantang saya. Adunanya tiba yang menakutkannya kabarang lepas. Lagu dia entah terpilih tahun berapa ya? 1950 and above lah. 1950 and above? No, 1950 and below. Below, okay. Below, not above, below. Cikgu, boleh saya pusing? Boleh. Kalau saya nak letak, tekan je. Biar je. Oh, dia mana-mana tak apa? Mana-mana. Oh, okey. Ini satu lagu ni. Satu lagu je. Oh, so kalau nak letak untuk CD banyak lagu kan? Sebelah satu lagu je.
Nasha hai pyar ka nasha.